Okay, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Salam sejahtera Selamat kembali ke channel saya Kita sambung bahagian kedua untuk Melaka uh, 2022 kertas satu Right, the balance force uh, Sekali lagi eh, soalan-soalan berkaitan dengan balance force, unbalance force Okay uh, Ada dalam Melaka Right, ada dalam uh, kertas satu Melaka eh. Uh, Bawa-bawa ni pun ada juga dalam paper mana saya tak pasti eh. So, a balanced force acting on a ob, moving object will cause the object to, <coughs> kalau daya tu sama besar, okay, maksudnya the resultant force will be equals to 0 newton. Ada dua kesan uh, apabila resultant force sama dengan kosong. Uh, pertama, kita sudah pastinya objek tu akan bergerak dengan halaju seragam. Will move with uniform velocity. Okay. Yang kedua uh, It is causing the object to be at rest Objek tu mungkin uh, dalam keadaan pegun So, setakat yang kita tahu, dua tu lah ha, Laju seragam, bergerak dengan laju seragam Dan berada dalam keadaan pegun Okey, nombor tiga dah betul So, kita check nombor satu dan nombor dua Okey, nombor satu dan nombor dua uh, Continue moving, is it? going to continue its moving? Uh, yes, jawapannya ya. Yeah. Dia akan terus bergerak kerana daya depan dan daya belakangnya sama menyebabkan ianya terus bergerak dengan laju seragam. Okey, dua salah. Objek tidak akan menyah pecut. Nyah pecut hanya akan berlaku jika the force are unbalanced. Daya-daya itu tidak uh, tidak seimbang. Okey, kalau unbalanced barulah memberi kesan pecutan ataupun nyah pecutan. Right, nombor 1 dan nombor 3 Roman bermaksud jawapan 21 adalah dadu. <coughs> Teruskan dengan soalan 22. Diagram 9 shows two weights suspended on a rope that passes through a smooth pulley. Okay. Kemudian soalan tanya, what is the tension of the rope? Okay, nak cari tension of the rope Pertama pelajar kita kena tahu macam mana nak labelkan Nak resolve semua daya yang terlibat pada rajah 9 Pertama 5 kg jisim ni dia ada beratnya Ok kejap saya label Ok ada berat hmm, ke bawah Ok dan juga termasuklah 2.5 kg ni juga ada berat Menuju ke bawah Alright Kemudian di dalam tali yang menggantung uh, kedua-dua beban ni juga wujudnya suatu daya dalam bentuk ketegangan ataupun tegangan T tension. Okey. So itu dia daya-daya yang terlibat pada rajah. Okey, soalan minta kita cari the tension in the string. Tension di sebelah kiri <coughs> dan tension di sebelah kanan adalah Nilai tension yang sama, mempunyai nilai tension yang sama kerana kedua-duanya adalah tali yang sama dalam satu sistem yang sama. So, dekat sini kita nak terus uh, mm, buat atau bahagikan case uh, ini kepada dua dua sistem lah, uh, kepada dua side, okay? Di satu sistem, tapi kita bahagikan dua side. Alright, saya akan ambil side kiri dulu. Which is yang saya sedang bulatkan sekarang Okay Allah buruknya Kenapa ni Okay Side kiri ni Saya tahu bahawa di sebelah kiri ni Akan menyebabkan Sebelah kiri ini Memecut Kenapa ha? tulisan saya jadi macam ni Teruk sangat ni hmm. Adakah kedudukan saya Tak Okay ha, Cuba adjust kedudukan jap Baik, eh, sama je. Hmm, kejap eh. Saya Hmm hmm hmm. Okey, pecutan akan berlaku ke bawah. Okey, manakala side ni sebelah kanan ni pecutan ke atas. So logiknya adalah 5 kg ni yang akan menarik 2.5 kg. So 5 kg turun ke bawah, 2.5 kg naik ke atas. So perkataan naik dan turun tu sebenarnya sesuai lebih tepat digantikan dengan memecut kenapa memecut kerana daya W dan T adalah tidak sama besar unbalanced force sebab tu dia move Okay, sebab tu dia accelerates sebab itu di sebelah kiri ni accelerates I refer kepada sini eh so kedua-dua dayanya tak sama maka berlakulah pecutan so we can say that T and W are not equal T dengan W ni tak sama besar <coughs> sebab tu sistem tu ataupun uh, uh, side sebelah kiri ni memecut ke bawah so kita guna atau kita substitute into the Newton second law of motion F equals to MA di sebelah resultant force ini kita akan buat siapa tolak siapa <coughs> daya kiri tolak daya kanan atau daya kanan tolak daya kiri Mesti yang besar tolak yang kecil Ok, saya pakai highlighter eh. Saya akan tunjukkan Dua Daya yang terlibat Iaitu <coughs> W dan T Antara W dengan T Yang mana lebih besar Adakah W Ataupun T Jawapannya W lebih besar dari T Kenapa? <coughs> Kerana pecutan berlaku ke bawah Bila pecutan berlaku ke bawah Uh, kita boleh uh, menganggap bahawa W okay, adalah lebih besar dari T sebab tu pecut ke bawah okay, sebab itu memecut ke bawah alright so kita ganti dalam resultant force sebagai W minus T equals to MA ok pelan-pelan lah, saya buat right weight di sini kita boleh cari macam mana kita nak cari weight? Weight adalah M darab dengan G Ok Ya Allah Kenapa dia duduk bunyi? Ok M darab G So equals to Masih lagi M A Kita ganti nilai yang ada dekat situ Mass darab dengan G Mass 5 Darab 9.81 Kita dapat 49.05 puluh sembilan kosong lima tolak dengan T sama dengan massnya masih lagi lima kemudian A Okay, this equation here I'm going to name it equation one persamaan satu kenapa saya buat persamaan dan saya tak selesaikan untuk cari T kerana wujudnya dua wujudnya dua unknown saya masih lagi ada T di situ bersama-sama dengan A So dalam satu equation yang ada dua unknown kita tak boleh carilah okay, Melainkan kita ada satu lagi equation Iaitu equation di sebelah kanan Now kita akan buat yang sama juga untuk bahagian sebelah kanan Which is here Okay, kalau yang tadi sebelah kiri awak tak dapat nak tangkap saya ulang lagi sekali untuk sebelah kanan. Masih lagi kita akan pakai hukum Newton kedua dan bahagian resultant force kita akan ganti siapa tolak siapa? Mesti yang besar tolak yang kecil. Nah, pecutan di sebelah kanan dalam keadaan apa? Memecut ke atas sebab 5 kg yang tarik 2.5 kg kan. So, pecutan berlaku ke atas. Kenapa pecutan berlaku ke atas? Ini disebabkan oleh T lebih besar dari W T lebih besar dari W So, must be T tolak W Kali ni T tolak W Tadi, W tolak T Sebab it is accelerating downwards So, now T tolak W Equals to MA Masih lagi T tolak MG sama dengan MA tapi kali ni kita kena ganti 2.5 lah. T tolak Ok 2.5 2.5 darab 9.81 maka beratnya 24.525 sama dengan gsimnya 2.5 kemudian A. Okey, yang ini juga okey wujudnya dua uh, variable okey dua variable ada t dengan ada a so daripada sini kita dapati bahawa apabila kita ada dua equation kita boleh <coughs> kita boleh selesaikan dan cari salah satu daripada equation menggunakan simultaneous equation ataupun menggunakan substitution okey Perhatikan pada equation yang baru saja kita dapat Kita boleh mendarabkan okay, Kita boleh darabkan equation yang ini So saya akan ubah sikit persamaan yang baru saja dapat ni Supaya saya boleh ganti dalam persamaan satu Contohnya saya akan darabkan equation ni dengan 2 okay, Saya darab dengan 2 Supaya A saya akan jadi 5A yang saya akan samakan di sebelah kiri ni. Okey, saya akan samakan dekat situ. Alright. So 2t sama dengan oh, sorry, sama dengan pula 2t tolak sebab dah darab 2 kan jadi 2t tolak alright 24.525 ni kita darab 2 kita dapat 49.0 5 Sama dengan 5A okay, Saya dapat persamaan 2 Saya namakan yang ni persamaan 2 lah Ok Persamaan 2 Alright saya akan gantikan Persamaan Ataupun saya akan Equate kan Equate tahu tak equate Saya akan samakan persamaan 1 dan persamaan 2 macam mana saya boleh nak samakan pula tu? Sebab yang ini sama dengan 5A. Yang ini pun sama dengan 5A. So, why not persamaan yang di depan tu saya samakan ok so <coughs> 49.05 ni persamaan, satu, persamaan satu eh tolak T will be equals to 2T tolak 49.05 so daripada sini saya akan pindahkan T negatif T ni saya pindah ke kanan saya dapat 3T Okey, saya pindah ke sini jadi 3t. Okey, kemudian 49.05 negatif ni saya bawa saya bawa pergi ke kiri. Okey, bermaksud 49.05 tambah 49.05 lagi. Dapatlah 98.1. Okey, so t adalah 98.1 bahagi 3t. Okey, dapatlah 32.7 newton dan apabila kita bundarkan kita dapat 33 newton okey saya harap uh, saya sedar yang sebelah kiri persamaan saya tu uh, ada sikit tak nampak eh tapi kalau awak follow apa yang saya cakap awak tahulah saya tulis apa eh uh, awak tahu saya tulis apa sebab mic saya pun okey kan saya harap boleh boleh awak buatlah soalan begini InsyaAllah Kita teruskan ke 23 The resolution of force Ok, apa maksud Leraian daya Ok, leraian daya adalah proses Meleraikan Resolving a force into two components Misalnya kita ada satu daya F Kita boleh leraikan daya ini Kepada dua komponen Iaitu komponen X Ok, komponen uh, horizontal component kfx okay, and satu lagi adalah vertical component f y uh, ini maksudnya uh, ini inilah maksudnya resolving a force into two components uh, kepada dua komponen satu horizontal satu lagi vertical alright 24 Diagram 10 shows an object suspended using two identical strings. The tension of the string is 6 newton. Okay. Dia bagi nilai tension adalah 6 newton. If one of the string is broken, what is the tension of other string? Alright. Dia kata ni 6 newton, 6 newton. Kalau salah satunya broken, apa jadi kepada tension? So, kalau tali tu tinggal satu, dinding eh ceiling ini objeknya tinggal satu je satu lagi dah putus apakah maksud soalan ni okay, soalan nak bagi tahu bahawa the tension is now down to one because there's only one string and kalau objek itu langsung tidak bergerak the value as the value of tension is now the value of the weight kalau awak nak mencari nilai tension yang awak dapat sebenarnya awak mesti cari apa berat objek dalam rajah 10 ini sebab sebab T equals to W kan so kita cari W so how can we find W from this diagram sama juga pelajar tengok soalan ni jangan takut kita buat ataupun kita resolve kepada komponen-komponen yang belum diresolve contohnya macam weight okay acting downwards. So kita ada tiga forces kat sini. <coughs> We are to draw the triangle of forces. Ingat bila nak buat triangle forces, uh, lazimi ataupun uh, pastikan anda buat weight dulu. Which is going downwards. Okay. Kemudian kita akan ambil misalnya bahagian sini. Saya akan ambil 6 Newton yang kanan ni. Daya itu saya akan Masukkan ke dalam Raja Tanpa mengubah arah Okey Saya cuma cabut Letak Supaya membentuk segi 3 Okey Dan saya letak bersama-sama dengan dia Sudut Macam tu Okey Selesai yang kanan <coughs> Saya nak bawa yang kiri pula 6 Newton kiri Saya akan bawa ke sini 6 Newton Ok sudutnya di mana Sudutnya di hujung ni kan So 30 Dekat sini Ok Hopefully boleh nampak lah eh Dekat okay, ok daripada sini Saya akan cuba cari weight Ok Cuba cari weight Kalau saya Biasanya saya akan buat begini ya eh. Saya akan Pisahkan Segitiga ini Kepada satu lagi segi bersudut tegak saya cuma akan ambil separuh sahaja okey saya cuma akan ambil separuh sahaja okey untuk membentuk segi bersudut tegak ha baru saya boleh pakai sin cos tangent so my new triangle so called new triangle is like so saya ada w yang sudah dibahagi 2 ingat ni eh? <coughs> w saya sudah dibahagi 2 Kemudian side sebelah sini yang 6 Newton Masih lagi 6 Newton pada arah itu Dan saya ada sudut luaran kat sini Bernilai 30 darjah Okay So Saya akan cari W menggunakan apa yang ada dekat sini lah Contohnya So kalau ini 90 darjah Baki sudut dalaman di sini Adalah 90 Tolak 30 Which is 60 Betul kan 60 Darjah So, baki sudut dalaman lah So Daripada sini Saya dah ada satu sudut Saya dah ada satu side Saya boleh cari semua side yang ada Ok Misalnya Saya nak cari W2 W2 adalah bersebelahan Adjacent dengan 60 So, saya pakai cos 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 60 cos is adjacent eh? cos adjacent bagi hypotenuse so sebelah dia adalah w per 2 and hypotenuse adalah 6 so my w over 2 is equals to 6 cos 60 Okay, saya tekan calculator 60 adalah 3 3 so my w over 2 is now equals to 3 thus my w is equals to 3 times 2 6 newton dapatlah jawapannya bola b Okey. Ya ni banyak juga soalan ni saya selesaikan. Uh, especially dalam SPM 2021 punya trial. Okey. Uh, tolong tengok siapa yang baru saja jumpa channel saya. Awak dah habis tengok dah 2022. Uh, silakan tengok 2021 juga. Banyak juga soalan trial yang saya bincangkan. Uh, apparently, uh, soalan yang hampir samalah topik-topiknya. Uh, berkisar benda yang sama. okay? So kita teruskan Alright, 25. The pressure exerted by a cylindrical container of liquid is affected by the following. Except, ini eh, cerita pasal Pascal Principle lah eh. Faktor-faktor yang yang terlibat dalam Pascal Principle. Kecuali, except lah. Eh? Soalan minta. Kecuali, so baca tengok pilihan jawapan. Except yang mana? 25. So, the answer is C. Okay, cross sectional area of liquid column. Okay, ini tak, tak, penting lah eh. Tidak terlibat dalam pressure. Right, direct saja 25, 26. Atmospheric pressure can be measured by using uh, apakah alatan yang sesuai untuk mengukur tekanan atmosfera. Jangan bertukar eh, sebab ada alatan yang digunakan untuk mengukur tekanan udara bukan tekanan uh, bukan tekanan atmosfera. So 26 jawapannya barometer. Jadi okay, barometer. 27 Daya a force 20 Newton is applied to the input piston in a hydraulic jack. So yang ni F1 input. If the areas of the input and output piston, okey yang ni input maksudnya so this is A1 and this is A2. What is the output for soalan suruh awak cari F2 Ok So macam mana kita nak selesaikan Adalah melalui formula Pascal's Principle F1 bahagi A1 Ok Will be equals to F2 bahagi A2 Ganti nilai F1 20 A1 0.02 F2 awak nak cari F2 A2 adalah 0.1 Right F2 Bersamaan dengan 20 So 20 bahagi 0.02 Kita dapat 1000 1000 darat dengan 0.1 Dapatlah 100 Newton D Okay Jawapan-jawapan yang tak logik adalah jawapan A dan B tak mungkin Tidak mungkin Force 2 adalah lebih kecil dari force 1 Tak mungkin okay, Output force yang kita hasilkan adalah jauh Lebih besar F2 are going to be bigger than F1 Sebab yang ni adalah advantage Untuk Pascal Principle We are using small force Small force which is 20 Newton To produce much bigger force Menghasilkan daya yang lebih besar, yang itu kelebihan uh, pasca prinsipal, alright, 28. Potential difference is, ini eh, pun soalan yang pernah keluar dalam trial lain juga, okay? Direct saja 28 is d the work done in moving one coulomb of charge between two points in electric field. Okay, the keyword is the word two points. Kalau EMF ataupun daya gerak elektrik ok, dia adalah uh, dalam bateri lah eh. Uh, dalam bateri untuk menggerakkan uh, in a dry cell ok, in a dry in a complete circuit, sorry in a complete circuit right, so 28 direct saja definition 29 <coughs> Diagram 11 shows three resistor connected in series. Ada uh, ha, dah bagi dah ke, kedudukan um, resistor ni dalam keadaan siri right soalan tanya the reading of the emitter okay emitter is here macam mana kita nak cari emit, nilai emitter emitter what did emitter reads emitter reads the value of current so nak cari current kita akan guna formula ohms law v equals to ir so untuk cari i kita kena bahagikan v dengan Ar, okay. Arus yang tengah diukur oleh emitter adalah arus keseluruhan Total Arus keseluruhan Kerana merangkumi semua bahagian litar Arus yang kat sini Sama dengan arus ini Sama dengan arus ini Sama dengan arus ini okay. Dalam keadaan siri semua So arus total bila kita mencari arus total Bermaksud nilai V kita Which is 12 sekarang Perlu dibahagi dengan R total Bukannya R yang mana-mana satu Ataupun kita boleh pilih ha, Kita ambil 3 lah masuk dalam ni Ataupun kita ambil 3 uh, dengan 4 je lah Tak boleh Kerana untuk mencari arus total Sekali lagi Awak perlu mengambil kira Semua rintangan total yang terlibat Allah Terlabel macam tu pula Silap Saya nak label rajah Okay, semua yang terlibat ni So 3 3 lah terlibat dan disebabkan kesemuanya berada dalam keadaan Siri, maka R total untuk Siri is simply the, uh, the sum of all resistors yang adalah nilai resistance yang ada. 3 tambah 4 tambah 3. So, sama dengan 10 Ohm. Yang ni apabila nilai rintangan ataupun perintang-perintang dalam keadaan Siri. <coughs> So apa yang kita ganti sekarang adalah Dalam formula ni eh. Saya buat di sebelah kanan lah, sebab saya tak nak turun ke bawah Nanti awak tak nampak formula saya kan So V12 Kemudian bahagi dengan R total iaitu 10 12 bagi 10 1.2 ampere Ok so nombor 29 Ayam Right 30. Why must solar cell be arranged in series to form a uh, solar panel? Ni soalan application eh. Okay, tujuan kenapa kita sambung dalam siri. Solar cell ni dia membekalkan uh, voltage. Okay, ataupun kita juga boleh uh, anggap dia membekalkan daya gerak elektrik. EMF. Cara terbaik untuk kita gabungkan bateri atas barang sel yang memberi tenaga to produce voltage adalah dengan cara menyusunnya dalam keadaan siri Kenapa? Kerana menghasilkan voltan yang lebih besar Kalau kita cek balik Apa jadi kepada voltan kalau dalam keadaan siri Voltan adalah ditambah-tambahkan V2 tambah V3 tambah dot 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 okay. Yang ni untuk dalam keadaan siri Kalau kita letak dalam keadaan paralel Kita rugi Sebab V paralel V untuk peralatan adalah sama dengan V1 Sama dengan V2 Sama dengan V3 Berapa banyak bateri yang kita letak pun Kita masih dapat nilai voltan Untuk sebiji bateri sahaja Okay The same goes for the cases of solar cell Samalah tu solar cell membekalkan tenaga juga kan ha, Cuma dia convert cahaya kepada tenaga elektrik Alright 30C 31 diagram show current carrying conductor placed between two magnetic poles alright arah manakah adalah arah gerakan bari, bagi konduktor uh, tersebut so ini kita pakai Fleming left hand rule hukum tangan kiri Fleming kenapa tangan kiri sebab ada arus pelajar-pelajar kena tengok dalam raja Oh ada arus menghasilkan daya Kalau ada arus menghasilkan daya Maka itu adalah Tangan kiri Fleming Okey macam mana nak buat ni Pada rajah yang saya dah highlightkan kuning ni Menunjukkan arus Dan kalau awak tengok titik Itu bermaksud arus keluar Kalau awak tengah tengok laptop Ataupun tengah tengok skrin handphone Sekarang ni arus tengah keluar daripada skrin awak So ambil Tangan kiri Fleming awak Jari hantu menghala keluar daripada skrin Jari hantu menghala keluar daripada skrin Kemudian, pusingkan Tangan kiri flaming awak Pastikan jari telunjuk menghala ke selatan So, pusing ke kiri lah Menghala ke selatan So, arah yang awak dapat Adalah arah D Which is arah jari ibu awak Atau ibu jari awak Oke okay, kalau tak dapat sila consult dengan cikgu lah uh, ataupun kawan-kawan awak uh, untuk tunjuk gerakan tangan tu eh uh, macam mana kita nak apply tangan kiri flaming. Right 32 induce emf can be produced in the conductor. Macam mana kita nak hasilkan induced emf? Aruhkan. Macam mana kita nak aruhkan? Ah uh, confirm lah dengan cutting cuts the magnetic field. Kita mesti buat satu gerakan yang akan memotong medan magnet. Gerakan tu mesti memotong medan magnet. So 32 adalah B by moving it perpendicular to the magnetic field. Bergerak perpendicular to the magnetic field. Saya lukis sikit eh. So this is the magnetic field. Let's say this is north pole, this is south pole. Magnetic field kan macam ni coming out from north and towards south kan so kita mesti buat suatu gerakan Sekejap. kita buat satu gerakan berserenjang maksudnya kita gerakkan wire kita ada satu wire kita gerak macam ni Allah kita gerakkan wire macam ni memotong medan magnet berserenjang 90 darjah kita tak boleh buat gerakan macam ni parallel tak berlaku So kita kena gerakkan serenjang Dengan itu kita memotong medan magnet Cutting the magnetic field Right So 32 bola 33 A transformer changes voltage from 240 to 6 ha, uh, Ni dia dah bagi ni Daripada 240 Menjadi 6 uh, So ni step down Apa lagi maklumat kita tahu Bahawa V Yang kita dapat 240V ni Adalah V primary kemudiannya bertukar kepada 6 V secondary ok, jangan terbalik kemudian diberi lagi if there are 48,000 turns of the primary coil ok, ni kita dapat N P primary what is the number of turn on the secondary coil so kita nak cari N S ok, kita pakai formula VP over VS sama dengan NP over NS. Okey, nah kita nak cari NS kita. NS kita ada dekat bahagian bawah ni. Ni ha. Right, ganti VP 240 bahagi dengan VS 6 sama dengan NP 48000 bahagi NS. Okey. Selesaikan so, matematik tu 240 Bahagi 6 Ok next board naik atas So 48,000 Bahagi answer Ok saya dapat 1,200 Number of turns Ok 1,200 turns ha, Kalau dalam paper 2 lah Unit dia adalah turns lah Lilitan alright uh, right. <coughs> 33C 34 diagram shows a cathode ray tube Okay, ini dia punya rajah 13 what particle is found in the cathode ray oh, senang je ni, apakah nama partikel yang terdapat dalam cathode ray, cathode ray tu sebenarnya apa cathode ray is a name for fast moving elektron. Ha, tolong hafal tu. Ketod ray ni apa? Ketod ray adalah fast moving electron. It is simply an electron but it is moving very fast kerana telah dipecutkan ke arah anode dan ke arah screen. So, bagi menjawab soalan ni jawapannya A lah. Elektron lah. Alright. 35. Apakah fungsi diode? Allah senangnya. Fungsi diode adalah membenarkan Oke, okay. membenarkan arus mengalir dalam satu arah saja. So lebih kepada aplikasi, oke, okay. <coughs> uh, yang berdasarkan uh, dalam soalan ini adalah menghasilkan suatu valve. Apa maksud valve? Valve hanya membenarkan uh, arus mengalir ataupun satu laluan tu dalam satu hala saja. So in a way, uh, fungsi diode tadi yang saya sebutkan allow only allow electric current to flow in one direction so kita boleh anggap bahawa in a way dia membentuk suatu injap ataupun valve seperti mana seperti mana valve dalam jantung awak Kan kita ada Bicu speed speed Valve tu uh, Fungsi injap itu adalah Membenarkan uh, uh, Ataupun uh, Hanya membenarkan Darah mengalir dalam Satu hala sahaja Satu arah sahaja so, Sama lah tu Fungsi diode dalam Lita Elektrik 36 Is a transistor Okay, transistor yang ada kat sini NPN Kemudian ada siren Ada bateri Okey, ada juga perintang peka haba kat sini. Ha kena tahu yang R ni adalah perintang peka haba. Okey, ha, ataupun kita panggil thermistor. Thermistor, okey. So, soalannya the siren will turn on. Okey, macam mana siren akan bunyi ya? Eh? Okey, siren akan bunyi. So, soalan 36 ini adalah B when the surrounding is hot. Okay, saya tunjuk. Macam mana apabila persekitaran menjadi panas, lita boleh berbunyi. Secara ringkas, eh. Bukan taklah ringkas sangat, tapi saya explain jugalah, eh. Hopefully boleh faham. This is an automatic switch. Maksudnya, siren akan berbunyi tanpa ada siapa-siapa tekan switch. Siren akan berbunyi apabila dalam keadaan panas. Okay, saya tulis sini. Dalam keadaan panas, okay, Sifat HDR heat dependent resistor, which is here ni HDR ni sifat dia rintangannya akan drops. Okay, so rintangan untuk HDR akan drop. Saya pun akan tulis kat tepi ni, tepi HDR saya akan tulis. Okay, panas, rintangan turun. Okay, kemudian saya akan cuba kaitkan dengan potential difference. So, apabila rintangan turun, potential difference across HDL juga akan turun. Bila hari tu tak banyak rintangan yang awak kena lalui, tak banyak cabar cabaran, maka nilai tenaga juga yang diperlukan adalah kurang. Sebab V ni kena ingat, V ni adalah tenaga. So, kalau rintangan kurang, tenaga mesti kurang. Okay. So, now saya dah dapat tenaga di atas V di atas berkurang Ingat Lita di sebelah sini R dengan S Membentuk potential Divider Membentuk potential divider Apa maksud potential divider? Nilai voltan Kepunyaan bateri di sebelah kanan ni Akan dibahagi dua Tetapi tak sama banyak Ha, tak sama banyak Bermaksud Akan ada satu nilai voltan yang besar Di atas Di bawah akan jadi kecil Ok Kalau uh, Voltan di atas kecil Maka voltan di bawah akan jadi Besar Ok This is potential divider So singkatkan cerita Sebab banyak dah video saya cerita pasal mm, potential divider dan sebagainya ok kalau saya ada 6 volt bateri ni kalau di atas ni satu voltan yang rendah misalnya saya bagi 2 lah 2 volt maka di bawah ni akan jadi 4 volt itu masuk potential divider bila kita tambah balik 2 tambah 4 kita dapat 6 tapi not of the same value dia tak boleh jadi 3-3 Ha, itu maksud potential divider dia bahagi tapi tak boleh jadi sama banyak Tiga-tiga tak boleh So mesti salah satu lebih besar daripada yang satu lagi Ok tu contoh So balik kepada penerangan tadi Apabila V di atas V dekat HDR Is low Then the V on the base circuit Are going to be greater Base circuit V dia besar Maksudnya tenaga dia besar Apabila tenaganya besar Membantu mewujudkan suatu arus dalam tapak iaitu dipanggil arus tapak ha, adalah IB kat situ ok ha, siapa yang blur ni tolong tengok balik lah eh. tolong tengok balik tapi this is how kita <coughs> kita proses lah so IB pada bahagian tapak akan membentuk suatu jambatan dalam transistor jambatan pada bahagian tapak kenapa saya panggil jambatan sebab ada satu lagi arus dipanggil IC yang berada dalam lita pengumpul collector current Collector current ni tujuannya adalah mengalir untuk masuk dalam transistor Dan IC, in order for IC to pass through the transistor IC ni dia nak lintas pergi sini tau Lintas pergi sini, pergi kanan, pergi atas Complete the circuit Bila complete je, siren akan hidup Tapi ada satu syarat IC memerlukan IB IC needs IB. Bila IB ada dan IB membentuk jambatan, maka IC boleh flow. So IB ada tak sekarang? Jawapannya ada. IB telah pun membentuk jambatan, maka IC boleh flow through the transistor, the transistor switch on and as well as the siren. Siren tu akan turn on berbunyilah dia. So betul lah dalam keadaan panas, siren akan berbunyi Okay, cuba test balik bagi anda faham boleh, Cuba test balik dalam keadaan sejuk Okay, dalam keadaan sejuk Cuba buat A Okay, dalam keadaan sejuk Termister uh, Resistance dia uh, Ataupun uh, Apa tu eh? Resistance dia akan tinggi Bila resistance dia tinggi Dekat bawah ni Sorry, voltan Voltan dia akan jadi tinggi Menyebabkan voltan di bawah jadi rendah Okay, bila voltan rendah Tenaga kurang maka IB tak wujud. IB hanya akan wujud kalau voltannya besar. Voltan dekat base mesti besar. Barulah IB akan wujud. Barulah ada tenaga supaya boleh diberikan kepada elektron dan elektron boleh mengalir. Baru ada IB. So, siapa yang bela dengan penerangan saya ni, minta tolong sangatlah rujuk cikgu. Pertama, prioriti awak adalah rujuk cikgu. Tanya cikgu automatic switch Cikgu ajar saya automatic switch Kedua Boleh tengok Kalau siapa yang ada Macam sama-sama juga Ada faham dia tak faham Boleh tengok video saya yang Lain-lain Saya ada tengah banyak pasal uh, Transistor ni Sebagai uh, automatic switch Okay Nanti panjang pula video ni Terlampau panjang pula Right 37 The following are The types of radioactive radiation Okay Radioactive Radiation Maksudnya sinaran radioaktif lah Okey Kecuali ha, Ingat tu Kecuali So Manakah Satunya Bukan Si radioaktif Radiation Adakah Alpha Beta Gamma Ataupun X-ray Jawapannya D lah D adalah Sejenis EM wave Electromagnetic wave Okey, maksud soalan ni adalah yang mana satukah yang dihasilkan oleh proses ataupun uh, decay, proses perputaran. Kita ada kan alpha, beta, gamma. Mana ada keluar X? Sinar X-ray adalah satu salah satu daripada sinaran elektromagnet. 38. Nuclear fission can happen in nuclear reactor which component is matched with the correct function, ok, tengok pilihan jawapan tu ok, boleh pause dulu video ni dan cuba cari jawapan ok, so jawapannya adalah D water, and the function of water is to absorb the heat from the chain reaction air ni uh, menjadi moderator eh? uh, fungsi air adalah moderator dalam nuclear reactor right, 39% what is the quantity of energy E sama dengan apa when the mass defect is 0.01 gram Okay, this is mass defect so this is uh, regarding the nuclear energy E equals to MC square so untuk kita cari E kita ambil cacat jisim uh, sudah pun dalam unit jisim yang Uh, yang kita perlukan cumanya kita kena tukar dalam kilogram hati-hati belajar the catch here is the mass is still in gram so tukar kepada kilogram saya siap, siap tukar kepada kilogram so how do we change ataupun convert to kilogram gram kepada kilogram so kita bahagi seribu kan 0.01 bahagi dengan seribu Betul eh, Bagi dengan seribu Kita dapat Satu darab Sepuluh Kuasa negatif Lima Kg Ok Yang lah yang kita ganti <coughs> Dalam equation So Satu darab Sepuluh Kuasa negatif Lima Kemudian darab dengan C square C square ni apa? C is Halaju cahaya Dalam vacuum 3 darab 10 kuasa 8 Jangan lupa Kuasa 2 Right, tekan calculator. Okay, darab dengan 3 darab 10 kuasa 8. Kemudian kuasa 2 kan. Kita akan dapat 9 darab 10 kuasa 11 jul. So, inilah jumlah tenaga nuklear yang terhasil. 39 is B. Okay, 40. A photon of electromagnetic wave Has the same momentum with electron Which move With the speed Ok, ni dia bagi speed So, kita ada V What is the De Broglie wavelength of the photon Ok, so kita nak cari De Broglie wavelength Daripada soalan ni So, kita Kita boleh rujuk Pada helayan uh, Formula Okey, misalnya pada tajuk fizik kuantum boleh nampak eh. Saya harap boleh nampak. Okey, pada bahagian fizik kuantum kita sudah pun diberikan formula untuk di Broglie wavelength. Yang mana satu? Yang nombor 4. Okay, nombor 4 dengan nombor 3 lah Sama je sebenarnya kan So saya akan ambil nombor 3 dulu Iaitu lambda sama dengan H bahagi dengan P H adalah Planck constant P adalah momentum Ok, saya bawa formula ni pergi ke Muka surat tadi lah Ok Turun balik Ok, kepada muka surat tadi Alright Saya tulis semula eh So, the Broglie wavelength is equals to H over P So, H adalah Nilai Planck constant Ok, Planck constant Berapa nilai Planck constant? 6.63 darab 10 kuasa negatif 34. Kemudian bahagi dengan P. P adalah momentum of the uh, photon. Okay, momentum kalau menurut formula P equals to M darab dengan V. Mass darab dengan V disebabkan momentum itu, itu adalah momentum elektron maka mass di sini adalah mass elektron dan halaju elektron sendiri so kita ganti yang ni lah mass elektron berapa diberi dalam soalan mass elektron adalah 9.1 darab 10 kuasa negatif 31 ok kemudian velocity elektron sudah diberi dalam soalan 2 darab 10 kuasa 6 So kita ganti 2 darab 10 kuasa 6 Ok tekan ke kelihatan InsyaAllah dapat jawapan Ok kita tekan lagi sekali uh, 9.1 darab 10 kuasa Negatif 31 Saya selesaikan yang bawah dulu eh Darab dengan 2 darab 10 kuasa 6 Ok saya dapat 1.82 Darab 10 kuasa negatif 24 Saya ambil plane constant 6.63 darab 10 kuasa negatif 34 Bahagi answer So saya dapat 364 3.64 Darab 10 kuasa negatif 10 meter Which give me the answer C So that's it untuk bahagian kedua Sorry kalau video ni rushing sikit Sebab saya pun Mencari-cari masa untuk lengkapkan Koleksi uh, trial ni Saya harap bermanfaat Kalau bermanfaat teruskan share Teruskan like, teruskan komen okay? Kalau saya tengok banyak sambutan Saya akan buat kertas dua InsyaAllah saya akan cuba kongsikan Beberapa set untuk kertas dua Dalam youtube ni Terima kasih, good luck, all the best Jumpa lagi, Assalamualaikum Bye